Dosa besar yang kesembilan adalah al-kadzibu 'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, berdusta atas nama Nabi sallallahu alaihi wasallam, berdusta atas nama Allah tentu lebih buruk. Ini berdusta atas nama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berdusta atas nama Allah Subhanahu wa taala mudah untuk dikesan sebab firman Allah Subhanahu wa taala sudah tersusun di dalam Al-Qur'an. Kita dengan mudah boleh buka muka surat Al-Quran untuk mengetahui betul kita itu ayat Al-Quran ataupun tidak. Tapi hadis Nabi SAW ditulis dalam banyak buku, bukan pada satu buku. Tiada satu buku yang menghimpun semua kata-kata Nabi SAW, sehingga lebih mudah orang untuk berdusta ke atas Nabi SAW, membuat hadis-hadis yang palsu, yang Rasulullah SAW tak mengatakannya, yang Rasulullah SAW tidak mengucapkannya. Al-Imam Az-Zahabi pada muka surat yang ke-45, beliau menulis dengan mengatakan, sekumpulan ulama berpandangan bahwa berdusta atas Rasulullah SAW adalah kekufuran yang mengeluarkan seseorang dari agama. Jika berdusta ke atas Rasulullah SAW, ia adalah satu bentuk kekufuran. Orang yang melakukannya disifatkan sebagai orang yang keluar dari agama. Tapi adakah secara umum seperti itu? Tidak. Al-Imam Az-Zahabi memberikan tafsiran, memberikan perincian. Tidak diragukan bahwa sengaja berdusta ke atas Allah dan Rasul-Nya dengan menghalalkan yang haram atau mengharamkan yang halal adalah kekufuran yang nyata. Jika kita membuat hadis dengan mengatakan orang yang tengah bermusafir maka tidak perlu sholat 5 waktu. Kita buat hadis yang palsu seperti itu untuk menghalalkan sesuatu yang haram, maka perkara itu adalah kedustaan atas Rasulullah SAW yang boleh menyebabkan seseorang terkeluar dari agama. Tapi sekarang isunya adalah berdusta ke atas nama Rasulullah SAW pada perkara yang lain. Apa yang kita nak sebarkan adalah benda yang baik. Apa yang kita mahu sebarkan adalah benda yang baik. Kita misalnya tengah berada pada bulan Rabiul Awal, bulan keputeraan baginda sallallahu alaihi wasallam. Kita berbahagia dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ciri kita cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita berbahagia dengan kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semua orang yang beriman berbahagia dengan kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita memperbanyak sedekah pada hari kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak ada sesiapa pun yang mengingkari perkara itu. Kita berbuat baik, membaca selawat, kita berdoa pada hari kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tiada sesiapa pun yang mengingkari perkara itu. Tiada siapa pun yang menyalahkan. Hari 12 Rabiul Awal haram awak untuk bersedekah. Itu pandangan yang salah. Hari bulan Rabiul Awal awak tak boleh berselawat. Itu pandangan yang salah. Bulan Rabiul Awal awak tidak boleh melakukan puasa. Puasa bila-bila masa boleh, puasa bila-bila masa boleh. Tapi yang menjadi isu adalah ketika kita mereka-reka hadis, membuat-buat hadis dengan mengatakan siapa yang meraihkan hari kelahiranku, maka dia akan mendapatkan syafaat dariku. Siapa yang berdiri pada hari kelahiranku untuk berselawat kepadaku, maka dia akan mendapatkan syafaat dariku. Untuk menggalakkan orang buat benda yang kita rasa baik, kita buat kepalsuan ke atas Nabi SAW, itu yang dinamakan sebagai dosa besar. Yang tadi membuat hadis palsu untuk menghalalkan yang haram, mengharamkan yang halal, ini keluar dari agama. Ini murtad. Tapi orang yang nak menggalakkan orang buat benda baik, bacalah setiap pagi surah Al-Baqarah dan surah Ali Imran serta surah An-Nisa agar engkau mendapatkan rizki yang lapang, diberikan cahaya dalam kubur dan diberikan syafaat oleh Rasulullah SAW. Jika kita katakan Rasulullah mengatakan perkara itu, berarti kita telah berdusta ke atas Rasulullah SAW, meskipun konten yang kita sebarkan baik.
suruh orang baca surah Al-Baqarah, surah Ali Imran, surah An-Nisa di setiap pagi. Cantik ke tak? Cantik. Tapi kita katakan Rasulullah suruh kita buat benda itu adalah satu kedustaan. Adakah kedustaan itu menyebabkan seseorang terkeluar dari agama? Ini yang Al-Imam Az-Zahabi katakan, bentuk yang seperti ini adalah dosa besar. Bentuk yang seperti ini adalah dosa besar. Berdusta atas nama Rasulullah SAW untuk menyuruh seseorang melakukan perkara-perkara yang baik, untuk menyuruh seseorang melakukan zikir, puasa, baca Al-Quran, berselawat dengan menggunakan nama Rasulullah SAW untuk perkara tersebut pada perkara-perkara yang Rasulullah tidak mengatakannya. Maka Al-Imam Az-Zahabi kemudian kongsikan kepada kita beberapa hadis, diantaranya hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari dan Muslim. Tentunya ini bukan sahaja diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim, hampir semua ulama hadis meriwayatkan hadis ini, yang Nabi bersabda, Inna kadhiban alayya laisa ka kadhibin ala ahad. Sesungguhnya kedustaan ke atasku tidak sama seperti kedustaan ke atas orang lain. Man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Sesiapa yang berdusta ke atasku dengan sengaja, maka hendaklah dia mempersiapkan tempat duduknya di neraka. Jika berani untuk berdusta, maka beranilah untuk tempat di dalam neraka. Ia adalah dosa besar yang Rasulullah memberikan ancaman. Jika berani melakukan perbuatan seperti itu, sila order tempat di neraka, sila tempat di neraka, sediakanlah tempat di dalam neraka. Bawa sendiri kerusi ke? Nak bawa kerusi sendiri untuk dibawa ke neraka, silahkan lakukan jika engkau berani untuk berdosa ke atas Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam juga mengatakan, man rawa anni hadisan, sesiapa yang meriwayatkan satu hadis dariku, sedangkan dia tahu wa huwa yara annahu kadzib, sedangkan dia tahu bahwa ini tak betul, ini bukan kata-kata Rasulullah, ini bukan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, dia tahu itu palsu, bahwa ahadul kadzibin, maka dia masuk di antara salah satu dari pendusta. Tapi saya bukan yang buat, saya sebar saja, saya kongsikan saja. Maknanya bagus, suruh orang untuk sholat, suruh perempuan untuk menutup aurat, maka dia sebarkan. Satu helai rambut yang nampak dari seorang perempuan, maka 700.000 tahun dia akan... Kita nak ajar orang untuk buat benda baik, tapi dengan cara yang lebih besar dosanya dibandingkan dengan orang yang meninggalkan perbuatan baik itu. Perempuan yang membuka aurat berdosa, tapi dosanya akan lebih ringan dibandingkan dengan orang yang membuat hadis palsu dengan mengatakan satu helai rambut dari seorang perempuan yang nampak dia akan menyebabkan dia masuk ke dalam neraka 700.000 tahun. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Terkadang hadis-hadis palsu disebarkan untuk mendapatkan satu kemudahan di dunia. Seorang suami nak berpoligami, silahkan jika itu dilakukan sesuai dengan undang-undang, sesuai dengan hukum hakam syara, sesuai dengan akhlaknya, sesuai dengan hukum hakamnya, tapi tak perlulah jika perempuan mengizinkan suaminya melakukan poligami, maka di surga dia akan diberikan payung yang terbuat dari emas. Artinya kepalsuan ke atas nama Nabi SAW haram untuk kita lakukan, ia lebih besar dosanya dibandingkan dengan kedustaan ke atas sesiapapun. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jika kita tahu perkara ini, maka Al-Imam Az-Zahabi mengatakan di sini nyata bahwa meriwayatkan hadis palsu adalah perkara yang haram. Sampai kepada soalan yang perlu kita jawab, bolehkah beramal dengan hadis palsu? Hadis palsu haram untuk kita sebarkan, hadis palsu haram untuk kita kongsikan, melainkan untuk kita memberikan maklumat bahwa ini adalah hadis palsu. Tapi berkaitan dengan amalan, ia tidak berasaskan kepada hadis palsu. Jika kita jumpai ada hadis palsu yang berbunyi, sesiapa yang sholat duha 2 rakaat, maka Allah akan lipat gandakan
rizki yang dia berikan pada hari itu. Itu hadis palsu, itu tidak ada hadis seperti itu. Tapi adakah bermaksud kita tak boleh sholat duha sebab ada hadis palsu? Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, amalan berasaskan kepada hadis yang sahih. Amalan berasaskan kepada petunjuk Nabi Shallallahu alaihi wasallam. Meskipun ada 1000 hadis palsu berkaitan dengan amalan itu, jika amalan itu adalah amalan yang betul, maka kita patut buat amalan itu, kita buang hadis palsu. Kita tak payah layan hadis palsu. Maka hadis palsu tidak memberikan hukum. Hadis palsu tidak menjadi penentu amalan boleh buat ataupun tidak. Jika ada hadis palsu yang berbunyi, tuntutlah ilmu walau ke negeri Melayu. Jika ada hadis palsu seperti itu, bukan bermaksud orang Arab tak boleh pergi untuk belajar di negeri Melayu. Bukan itu maksudnya. Tapi hukum hakam diambil dari Al-Quran. Hukum hakam diambil dari hadis-hadis yang sabit dari Nabi SAW. Hadis palsu ketepikan. Suruh buat benda baik ke, suruh buat benda baik buruk ke, hadis palsu ni kita buang. Hadis palsu ni kita masukkan ke dalam tempat sampah. Dia bukan kata-kata Nabi SAW. Hadis palsu kita buang dari kehidupan kita. Tetapi kebaikan yang ada di dalam hadis palsu bukan bermaksud semua yang ada di hadis palsu haram untuk kita amalkan, sebab banyak hadis-hadis palsu yang hukum hakamnya selari dengan hadis sahih. Artinya yang kita amalkan adalah hadis sahih, kita tidak terpengaruh dengan hadis palsu. Ada hadis palsu yang mengatakan sesiapa yang mengucapkan la ilaha illallah, maka Allah akan ciptakan dari kata-kata tersebut 7.000 ekor burung yang mereka semua meminta ampun kepada kita. Artinya hadis itu menyebutkan tentang keutamaan mengucapkan la ilaha illallah. Tapi mengucapkan la ilaha illallah, hukum hakamnya ada pada hadis-hadis yang sahih, sehingga hadis palsu itu kita ketepikan, kita buang, jangan kita layan. Yang kita fokuskan adalah petunjuk dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Soalannya, bolehkah beramal dengan hadis palsu? Hadis palsu tidak jadi asas dalam amalan. Hadis-hadis yang sahih yang menjadi asas dalam amalan, sama ada amalan yang ada dalam hadis sahih selari dengan apa yang ada dalam hadis palsu itu ataupun bercanggah, maka ia tidak menjadi asas dalam apapun amal perbuatan yang dilakukan oleh umat Rasulullah